Okay, hai, saya Dr. Farah. So, pernah tak dengar pasal apa tu batuk kokol ataupun whooping cough? So, whooping cough tu bunyinya macam ni. So, whooping cough ataupun pertusis ni adalah satu jangkitan kuman yang sering berlaku dekat saluran pernafasan, tak kira golongan apa pun. Tapi yang berisiko tinggi adalah baby yang berumur kurang daripada 1 tahun. Apa tanda-tanda whooping cough? Kita ada 5 tanda whooping cough. Pertama, bersin ataupun sesama. Kedua, batuk teruk yang berpanjangan. Ketiga, bila batuk tu muka dia kemerah-merahan ataupun kebiru-biruan sebab apa? Tak dapat oksigen ataupun sesak nafas. Dan juga yang kelima, dah batuk-batuk tu dia akan muntah. Kita panggil post-nasal vomiting. Batuk teruk sangat sampai dia muntah. So, apa komplikasi kalau kita biarkan baby-baby ni tanpa rawatan? Okay? Saluran pernafasan dia, pertama dia akan sesak nafas. Okay? Kedua, pneumonia. Jangkitan tu boleh merebak ke paru-paru. Okay? Pneumonia lah jangkitan paru-paru. Bila teruk, boleh masuk ICU, boleh masuk tiup kat dalam mulut. Okay? Sampai macam tu sekali. Okay, selain daripada tu, bila oksigen tak cukup, tak sampai ke otak, dia boleh menyebabkan sawan dan juga yang paling teruk sekali, kematian. So, macam mana kita nak cegah whooping cough ataupun pertussis ni? Dari segi kesihatan, dari segi para doktor, dia akan sarankan untuk ambil vaksin. Okay, vaksin ni actually dah ada dalam skedul Malaysia dah. Kita bagi pada 2 bulan, 3 bulan dan juga 5 bulan. Dan juga dos tambahan pada umur 18 bulan lah. Itu salah satu cara untuk mencegah whooping cough. Selain daripada itu, perempuan perlu dapatkan rawatan awal ke klinik ataupun hospital terdekat sekiranya anak-anak puan ada tanda-tanda yang saya cakap tadi tu lah, supaya doktor boleh recognize. And paling bagus sekali, bila dia batuk tu puan boleh rakam. Okay, tu paling bagus sekali. Boleh rakam cara batuk, tunjuk dekat doktor tu. Doktor, ini anak saya batuk tadi, muka merah-merah, bunyi dia macam ni. Itu lagi sangat konfirmatif. Okay, alright, bye-bye.